exhaust red liu ni tembak bulan lah. So okay, so kita quick review sikit exhaust red liu ni. Dia dah masuk ke LC. Exhaust ni Y punya, Y15 punya, cutting Y15 punya. So dia tembak bulan lah. So kat sini aku cuma nak cakap dengan korang, okay, so tak kisahlah korang pakai arm alloy ataupun arm standard Y suku, bukan arm standard LC eh, memang akan sangkut sikit kat sini. So macam aku kena tarik sikit exhaust ni keluar. So korang kena modify sikit, memang akan sangkut kat sini. So korang boleh nampak memang rapat. So aku kena buat sesuatu lah, aku kena modify sikit kat bahagian tu. Belah bahagian bawah enjin semua cantik, dia tak ada sangkut, korang tak boleh buat apa-apa. So ni exhaust Y masuk LC eh, exhaust open Y. Tengok, dia tak ada sangkut apa-apa, cantik. Cuma bahagian arm ni je, kalau pakai arm standard aku tak tahu lah ada sangkut tak sangkut. Tapi kalau pakai arm standard Y ni sangkut sikit. So yang ni cutting dia, so dia tembak bulan lah. Okay, cutting red liu siput ni. So jom kita dengar bunyi dia. Okay, satu lagi benda yang korang kena modify, korang nampak sini salah. Salah ni disebabkan kickstarter. So apa yang korang nak kena buat, kickstarter ni korang kena tambah washer. Tapi aku tambah washer pun tengoklah, skru pun di ujung. So kena tambah washer. Lepas tambah washer, tak kena lah. Ni masa sebelum aku tambah washer dia bersalah. Tengok pada exhaust lah, setengah exhaust Y ni dia punya manifold ni dia terkeluar sikit. Like Liu buat, macam manifold yang Liu buat ni dia terus straight, so dia tak sangkut. Okay,